Silakan Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di okay, saya Muhammad Yazdi daripada Tengku Jalan Kuasa, wakil pada pihak pada Tengku Kehlit. Saya akan menjadi moderator bagi siri webinar pengkasaan pelaksanaan OBPM yang, yang bertajuk Bengkel Pengukuran Pencapaian PO. Okey. So, mingkil ini di, akan disampaikan oleh Profesor IR T.S. Dr. Abdul Rahim bin Abdul Talib. Beliau uh, merupakan pensyarah uh, di Jabatan Keduteraan Rukasa UPM sejak 2003 dan currently uh, pengarah di Pusat Jaminan Kualiti UPM sejak 2, April 2004. Merupakan Deputy President and Fellow Member uh, bagi Malaysian Society for Engineering and Technology, MySET Uh, jurutera berdaftar bersama dengan ASEAN Chartered Professional Engineer Jurutera berdaftar bersama uh, di bawah Board of Engineering Malaysia, BEM uh, Teknologi berdaftar uh, bersama dengan MBOT dan MYSET Merupakan Examination Qualification Committee, Quality Committee and Training Education Committee bersama dengan BEM uh, Di pingkat uh, antarabangsa, beliau merupakan Presiden dan Chairman bagi Southeast Asia Network On aerospace Engineering, SANE dan telah dinominated uh, untuk mewakili Aerospace Society Malaysia sebagai Council member uh, untuk International Council of Aeronautical Science, ICAS ok, uh, berikut adalah uh, short biography bagi uh, untuk, uh, speaker kita pada hari ini dan saya menjemput uh, Profesor uh, IRTS uh, Dr. Abdul Rahim uh, untuk menyampaikan bengkel kenaan dengan pengukuran dan pencapaian PU kepada semua. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, terima kasih uh, Dr. Yazdi um, selaku moderator pada sesi pagi ini. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, salam sejahtera. Salam satu Malaysia dan uh, salam uh, 20 Safar eh, 1446 Hijrah. So saya mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak KIT yang telah menyusun sesi webinar berkaitan dengan pengajaran dan pembelajaran dan saya rasa ini adalah satu inisiatif yang sangat baik yang perlu kita teruskan eh untuk memberikan motivasi yang berterusan kepada semua para pensyarah para pendidik pensyarah profesor madya profesor dan semua yang terlibat di dalam aspek pendidikan di Universiti Putra Malaysia so Uh, pada sesi pagi ni saya akan uh, berkongsi uh, sedikit sebanyak berkaitan dengan tajuk yang diberikan iaitu uh, program uh, educational objective eh program program uh, outcomes uh, dan uh, boleh saya share dulu supaya saya tidak lari daripada tajuknya Yazdi boleh nampak ke Prof Krista clear? Okay. Right. right. Okey, untuk memulakan sesi ini, eh, saya difahamkan sasaran khusus peserta uh, untuk sesi webinar KED Lead eh, pada pagi ini adalah disasarkan kepada ketua-ketua jabatan, eh, penyelaras uh, akademik program, timbalan-timbalan uh, dekan akademik maupun timbalan dekan uh, prasiswazah eh, uh, ataupun timbalan dekan siswazah eh. dan uh, saya yakin ada juga um, di kalangan peserta pada pagi ini adalah para pensyarah ataupun mungkin di kalangan profesor sendiri yang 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 berminat untuk mengulang kaji lah. Saya panggil sesi ini kepada sesi ulang kaji. Ini bukan sesi untuk kita kita belajar daripada asas eh, iaitu pengukuran pencapaian PEO, eh, program educational objective. Okay, so eh adjust kejap ni. Alright. Sesi yang diberikan ni 2 jam. Saya ada uh, dalam anggaran 52 slide saja pada pagi ni. Okay, So uh, hopefully we can we can try to uh, complete everything within maybe 1 hour and uh, we can have our uh, Q&A session. And as I mentioned just now, uh, the session will be about Uh, program educational objectives, measurement as well as attainment. Eh? Okay, right. Um, the topic itself, program educational objective, eh? I will first, before we go into the topic of program educational objectives, I will have to uh, reverse back and eh? we have to flash back on uh, the aspect of outcome based education right so we will just uh, have a glance of the overall philosophy of outcome based education right and uh, we will just to uh, going to look into the uh, uh, what is the definition eh? what, what what is actually outcome based education and where is it coming from the mandate given by whom eh? some some of us probably uh, already live with outcome based education when you first join UPM. As for me, when I started way back in 2003 as a lecturer, outcome based education uh, was not there. Eh? So, and uh, where is it coming from? Who asked us to do outcome based education? Why cannot we, we just uh, do uh, any type of other education uh, technique? Eh? And then uh, we will also look into the uh, requisites of OBE what are the principles behind it and uh, the overall process so my presentation will touch around uh, 15 minutes 15 minutes on this uh, basic uh, uh, historical background and the reason behind it what is OBE all about and then we will relate it to the main topic which is the program educational objectives eh? where we will spend around uh, 30, uh, 30 to 40 minutes uh, to look into the definition of peo i believe all of you being a lecturer at upm you are already aware about uh, what is peo and how is it related to obe okay and we will just uh, try to revise how basically to construct the peo eh, program educational objective and then how do we link our peo statements and whether you have uh, three statements or four statements whatever statements peo that you have, have you have already had in your uh, program and how is it linked to upm vision mission as well as the educational goals at the same time we will try to uh, look into examples uh, examples on, um, on the program that i'm teaching bachelor of aerospace engineering so we i will share our own experience in terms of how do we link the program PEO to the vision, mission, and educational goals of UPM. At the same time, how are uh, the PEO linked to other aspects? How is it related to the uh, mandate being given by MQA, national education philosophy, as well as uh, the learning outcome stated in the Malaysian Qualification Framework? all right and finally right this is the the main thing and yeah, the measurement and attainment of peo that relates to cqi that we will be uh, discussed later on okay since we are in the outcome based uh, session right so of course we will have learning outcomes so uh, probably not just me i'm hoping i, I also uh, think that the kit uh, kit lead organization the center for academic development also would like uh, all the participants eh for today's session should be able to explain what is OBE eh including its philosophy not just following OBE tanpa tahu apa cerita di sebalik OBE ni apa falsafah uh, di sebalik outcome based education ni di mana bermulanya okay and the definitions The mandates, eh, the requisites, the principle as well as the processes. Eh. At the same time, you as the head of department, as the program coordinator, as the tim timbalan dekan and deputy deans responsible on the academic matters should be able to apply the, this knowledge in order to design, to de to implement, to evaluate your existing educational programs eh, that are supposed to be aligned with the targeted learning outcomes. So nampak nampak macam ah uh, simple aja tapi uh, hasratnya besar eh so, we we want all of you kita spend 2 jam ni eh to be able to at least you need to be able to disseminate the information eh explain apa itu OBE, apa falsafahnya kepada rakan-rakan uh, di dalam program masing-masing, di fakulti masing-masing. Okay? And then the other aspect of the learning outcomes eh um, uh, my intention is to for you to be able to formulate and align the PEO. Okay, kita nak fokus pada PEO saja pagi ni. Kita tak, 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 nak sentuh PLO, kita tak nak sentuh CLO dan lain-lain. Kita PEO saja, okay? formulate align PEO. Kalau PEO tu tak berapa betul penyataannya, so lepas habis bengkel ni, 2 jam ni, you balik, you buat bengkel dekat jabatan masing-masing, fakulti masing-masing, cuba kita perbetulkan eh, penulisan BU kalau dah betul tu alhamdulillah kalau tak betul kita boleh semak sama-sama dan juga perbetulkan keadaan eh so kita nak align dengan apa eh, we want to align with the institution vision eh kita dah ada VC UPM misi UPM kita ada uh, educational goals eh hasil pembelajaran ataupun matlamat pendidikan eh yang ditetapkan oleh pihak Universiti Putra Malaysia and as well as to develop skills to measure attain and continuously improve PEO so how how do you do the CQI not just having the statements but you are now at the end of the the day you should be able to do uh, measurement how do you know your PEO is already achieved eh? how do you uh, improve it eh? what what do you do with the data kita buat survey dan sebagainya so those are the outcomes ini outcome for our our session alright Okay, we look, we go to the the first phase, eh, the outcome based education, right? Definition, what, eh, what, what is OBE, all right? So, uh, to recap, OBE is education based uh, on producing particular educational outcome. Ada dua faktor kat situ. The first one, we want to focus on what students can actually do after they are taught. Macam saya sebut tadi, learning outcome, lepas habis sesi ni, all of you should be able to do two, Learning outcome, eh, sama lah macam kita belajar mengajar kan. So you want to focus on what student can actually do after they are, they are taught, and then expect all learners or student to successfully achieve particular sometimes minimum level lah eh, uh, of knowledge and ability. So dalam program outcome tu, program education objective tu, right? Uh, in in outcome-based education, we set we set the uh, knowledge and abilities that the student should have at the end of the of the program. That is a generic um, apa nama dia ni? definition of what is outcome-based education. Okay? And then if we refer to uh, the code of practice for program accreditation, eh, kita ada COPPA, eh, C-O-P-P-A, program accreditation by MQA, uh, second edition, siapa-siapa, ketua jabatan, timbalan dekan yang belum lagi baca, eh, mungkin you dah download, eh, you dah download dokumen COPPA ni, tapi belum baca maka saya sarankan semua kita baca apa kandungan dalam dalam kopa ni eh right so bukan download saja tapi kita kita baca bukan print saja but you have to read and understand eh and then uh, apa tu lah kita berilmu kita berbakti right so OBE dalam definisi dalam code of practice for program accreditation second edition ni eh? it stated that outcome based education eh? OBE specifies the desirable outcomes or abilities right ada learning outcome ada skill kat situ right? which students should be able to demonstrate upon completion kalau so, kalau program tu 4 tahun maka pelajar tu kita latih mereka kita didik mereka untuk mencapai outcome ataupun abilities uh, pada akhir program 3 tahun atau 4 tahun atau 5 tahun pelajar should have be able to demonstrate eh, demonstrate the the outcome and as well as the abilities right so the quality of the program is ultimately assessed by the ability of its graduates to carry out their expected roles and responsibilities in society kalau program tu nak melahirkan jururawat maka kita, uh, pelajar graduan jururawat yang keluar tersebut eh keluar daripada program boleh melaksanakan uh, tanggungjawab sebagai seorang jururawat dan juga dengan skill set yang ada eh? dengan uh, uh, apa tu abilities yang ada so so dia very specific eh? Uh, so dalam dalam outcome based education ni kita kita letakkan matlamat apa yang kita nak lahirkan apa yang kita expect the student will be doing upon after they graduate nanti nanti eh so it is coming from the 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 copa document right Sedikit sebanyak berkaitan dengan relevant acts. Eh. So, uh, sengaja saya letak ni. Uh, so that we we reflect back. Eh. The outcome based education is not just coming from the sky. It is actually stated in the following acts. Eh. There are Education Act 1996, Akta 550, eh. Akta University dan University College, eh. Akta 30, Akta 679 eh. pada tahun 2007, Akta MQA Malaysian Qualification Agency, right? So uh, hari ini kita tak nak pergi to, kita tak nak pergi semua, eh, because we are not going into the Act, we are not, we are not going to uh, analyze what is happening in the Act. But I will try to extract the information uh, relevant in the Act that are uh, beneficial for us uh, to look into. Eh? So. Why do we need OBE? Ah, yang ni kita relate dengan Akta Pendidikan tahun 1996, Akta 550. Eh. So, the extract is said in the in the Act, okay, education in Malaysia is an ongoing effort. Dah lama dah, tahun 1996 lagi. Eh, dah sebut, towards further developing the potential of individuals in a holistic and integrated manner. Right? So so as to produce individuals who are intellectually, spiritually, emotionally and physically balanced and harmonious. Yang paling penting kat sini based on a firm belief in a devotion and in devotion to to God eh. So kita dengan uh, ke, kepercayaan yang yang yakin dengan penuh kepenghayatan uh, dan berserah kepada kepada Tuhan eh kepada Allah Taala, Right? So yang tu dah dah tertulis dah dalam Akta 550. Okay. Such an effort is designed to produce Malaysian citizens. Ini ha, ni dia punya outcome dia yang diletakkan dalam Akta ni. Knowledgeable and competent. Right? Ada ada ilmunya, ada kompetensinya. Who possess high moral standard. Ada sifat-sifat kepribadiannya yang yang perlu kita letakkan. Ini ini falsafah pendidikan negara ni. Eh? And who are responsible. And capable of achieving high level of personal well-being as well as being able to contribute to the harmony and betterment of the family, society and the nation at large. So dalam kata lain, dalam Akta Pendidikan, eh, Akta 550 tahun 1996 dah diletakkan dah, apa hasrat uh, uh, untuk Akta Pendidikan kita untuk melahirkan graduan yang bagaimana, workforce yang macam mana, pekerja yang macam mana, eh, rakyat yang macam mana di dalam uh, uh, national education philosophy ni. Okay. Right. What is the mandate? Eh, in, nine, in 2007, Akta 679, right? MQA uh, di, di, uh, diluluskan oleh Parlimen eh, Akta 207 In this Akta Agency Kelayakan Malaysia Kelayakan Malaysia 2007 Akta 679 stated that uh, to this act is basically to establish MQA to implement the Malaysian qualification framework eh and act to establish the Malaysian qualification agency as the national body to implement the Malaysian qualification framework sebelum akta MQA ada kita ada akta uh, apa tu kita ada lembaga akreditasi negara eh yang itu hanya untuk kolej swasta universiti dan kolej swasta right Uh, uh, yang universiti awam uh, dikawal selia oleh oleh JPA right so dan pada dalam akta ni digabungkan eh uh, uh, akreditasi kualiti program-program yang ditawarkan oleh kolej swasta mahupun universiti swasta dan juga uh, in entity awam eh universiti-universiti awam macam UPM dan sebagainya right so uh, di in this mandate eh, it mention about the role of MQA eh to conduct accreditation eh yes, to supervise and regulate quality standard of higher education provider HEP and establish and maintain the Malaysian qualification register so kita ada MQA the agency F the framework R the register eh so apa ni HEP is higher education provider right dalam akta ni it relates to the OBE. Eh, tajuk kita pada hari ini. Eh. It mentioned about the learning outcomes. Eh, means the standard to be achieved from an educational or skill training program or qualification is determined by the framework. Okay. So yang ini kita nampak. Oh dalam mandat uh, Akta 679 dah dinyatakan outcome based education. Ah, jangan terperanjat kata tak ada. Eh, dia dia dah ada dah pun. Eh. Ini, ini 2007. Right tadi kita relate tu sama 6 dah ada dah pun outcome based education cuma tidak dinyatakan macam tu outcome based education right so it is being tied to the Malaysian qualification framework so kalau kita uh, dapat uh, baca lah, kalau nak baca right? jangan download saja baca eh, part 4 ni Malaysian qualification framework uh, article item nombor 35 also mentioning the learning outcome need to be achieved. Eh? They set the criteria and standards including learning outcome. Eh? Saya tak nak baca keseluruhan lah. So, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok kalau berminat nak tengok lebih lanjut. Tapi yang yang penting sini, kita dah ada mandat. Eh? The mandate uh, by the Act of Parliament eh? 679 that we have to have we have to implement outcome based education. Okay, baik. At the same time, the ministry of higher education also put up a plan strategik pendidikan tinggi negara eh di sini dinyatakan mqa or mqf and learning outcomes and national higher education strategies eh it's clearly stated about learning outcomes will help produce human capital with first class mentality dan dah tulis lah tertulis dah kat situ eh bukan bukan a traditional way of doing things eh, it mentioned about uh, the approach must be holistic ada element knowledge skill intellectual uh, intellectual uh, in all fields science technology and entrepreneurship eh. so adalah bercakap pasal ethical values eh, high moral and so on at the same time kita dah ada plan strategik uh, Uh, pendidikan tinggi negara tahun 2020 kita ada yang the latest uh, higher education blueprint eh by the Ministry of Higher Education also highlighted about the important of OBE outcome based education right now just recently eh the new Malaysian Qualification Framework MQF second edition 2024 August 2024 awal bulan ni lagi eh uh, telah dikeluarkan uh, oleh pihak MQA uh, ada yang lah right so the last one 2017 now kita dah ada 2024 so ketua ketua jabatan timbalan-timbalan uh, dekan penyelar uh, penyelar program uh, kena download dan juga kena baca kena faham eh apa itu MQF yang uh, edisi terkini apa yang kita perlu buat right So uh, what are the new updates tapi pada sesi pagi ni kita tak akan pergi uh, mendalam berkaitan dengan MQF uh, 2024 version ni eh. dia edisi 2.0 tetapi versi 2024 Okay, MQF uh, second edition dikeluarkan pada tahun 2017 right that one is the version uh, uh, versi 2017 yang ini masih second edition tetapi versi 2024 Okay so uh, mungkin kita akan ada sesi yang berlainan mungkin saya akan maklum pada pihak Kate untuk kita memberikan penekanan tentang apa yang tersurat dan tersirat di dalam MQF 2024 nanti tapi untuk hari ini yeah for today I will just to highlight about the learning outcomes Apakah learning outcome that are new in the uh, new version MQF 2024, okay. So this is updates in MQF 2024. Ah, uh, these are these are the similar learning outcomes. Eh? Learning outcomes that being stated in the previous version, version 2017, we have 11, 11 learning outcomes. Eh, uh, we have 11 learning outcome. Uh, with five cluster. Eh, cluster no satu, no dua, no tiga nombor 4 dan nombor 5 eh. So the first cluster is actually knowledge and understanding. Right? Ini ini sama aja. Okey, macam dulu sama. Cognitive skill problem solving cluster nombor 2. Okey. Cluster nombor 3 yang warna merah ni. Okey. Which consists of work skills, practical, specialized, technical, organizational skills, interpersonal skills including team skills, communication, digital numeracy, leadership, responsibility and autonomy. Yang ini adalah kluster yang ke ketiga. Alright. And then kluster number empat, we have personal, lifelong learning, value, self-development, autonomous. They include a new term there, adaptability. Alright. And flexibility. Kenapa ada ad adaptability dan flexibility tu? Sebab we are producing future graduates. They have to be able to be Um, able to to adapt with the future scenario, right? kita nak future proof talent, right? We want to produce future proof talent. That's why uh, MQA highlighted that they, we, the new uh, learning outcome must have this element of adaptability and flexibility, okay? And then uh, of course entrepreneurship, it eh? is being grouped in cluster number four. And finally. Kelas name 5 ethics and professionalism. Ah yang ni ada ada elemen baru dinyatakan, eh values based education. Ah yang ni pun mungkin pihak KIT kena adakan satu lagi webinar untuk terangkan yang value based education saja. Okey, hari ni tak sempat. Right? So dalam kata lain, ada lagi elemen uh, education for sustainable development by UNESCO eh, yang dimasukkan di dalam update MQF 2024. Eh kenapa saya sebut ni? Sebab kita diberi masa 2 tahun. MQF 2024 dilancarkan pada tahun ni. 1 Ogos 2024. Kita semua program, semua IPT diberi masa 2 tahun untuk untuk comply. Untuk, untuk tambah ni lah. Tambah uh, elemen ni dengan ni. Dan ada beberapa perkara yang lain. Uh, di dalam kurikulum uh, kita yang masing-masing. Kita update je. Bukan kita revamp the whole thing. Eh. It's just a minor minor update saja eh so the it also includes education for sustainable development by UNESCO eh talking about sustainability competency eh kena ada system thinking anti anticipatory thinking normative strategic thinking collaboration critical thinking self awareness integrated problem solving eh remember that these are not going to be additional learning outcome right so learning outcome masih masih 11 tetapi Eh, kita punya mapping dengan learning outcome tu masih sama. Okay. So, walaupun ada pertambahan adaptability, flexibility, ada value-based education, dia masuk dalam group ni. Maknanya kalau uh, PLO 11 tu, kita cover lah. Eh? Maknanya uh, uh, kursus yang ada PLO 11, kita tambah je elemen value-based education di dalam penyataan PLO tersebut. Bukan kita buat PLO yang baru. Okay. Eh? Boleh faham eh? Right. So yang yang ESD ni, sustainability competency ni ialah it can be treated as sub attributes. Nah, maknanya bukan kita kena create a new set of learning outcome. Okay, kita boleh assess at cost level. Right? Dalam CLO tu ah lah kenalah selit-selitkan. Dalam satu-satu program tu at least we cover all. Right? Bukan satu kursus semua kena ada. Right? Maybe some of the courses not suitable at all. But try to include at least one kalau kalau canggih sikit, pandai sikit, rajin sikit nak letak banyak-banyak pun boleh. But, but remember, the more you put the uh, competency, you have to measure. Eh? You have to measure. So, jangan letak saja suka-suka. Okay? Alright. And then, this will uh, collectively contribute to the PLOs which they support. Alright. So, itu saja untuk berkaitan dengan apa apa ni uh, updates eh, di dalam MQF yang yang berkaitan dengan topik kita pada hari inilah. lah. There are other things that may require a different set of webinar. Ini dua jam ni tak cukup ni. Sebenarnya untuk OBE ni, uh, I just came back from a training dekat Kuching by by MQA. Empat hari pasal OBE saja. Eh. So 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 probably we can have a a series of uh, seminars later on. Insyaallah. Right. Let us move on into the OBE requisite. Eh? Outcome-based education requisites. Eh? So this is coming from uh, Towers, eh, 1996. Right? You can you can refer to this uh, reference kalau nak baca lebih lanjut lah. Eh? So basically OBE requisites, we have to know what the student learns uh, must be clearly identified. Right? Kita kena set apa pembelajaran pelajar. Eh? clearly identified tak boleh main agak-agak tak boleh main uh, ad hoc saja so it has to be planned eh, eh? So what the student learns must be clearly identified identified to whom to the students to you as the instructor eh as the uh, to the to the student it has to be transparent to the student and the student's progress is based on demonstrated achievement right so student progress dalam kelas dalam kuliah Uh, kena ada uh, assessment lah, eh, kena based on demonstrated achievement. And then next, multiple instructional as well as assessment strategies need to be available to meet the needs of each student. Because some of the assessment as well as instructional ah uh, method, right, may be suitable for some students. Eh, some student they they are they are not uh, they they can learn through lecture some students they can learn through doing the things eh some students they can learn through other methods eh by by discussion and so on so you have to OBE is about uh, multiple instructional and assessment strategies and then finally adequate time and assistance need to be provided so that each student can reach their maximum potential we cannot leave anybody behind right kalau student tu lemah maka kita kena intervene them. Tahun satu dia lemah communication, tahun dua kita cuba, kita cuba beef up. Eh, tak, kalau dia dia lemah on critical thinking, we try to do, we try to to make up time to um, assist them, eh, to help them. Di kita panggil bimbing mereka, right? Jangan biarkan pelajar tu sampai tahun akhir baru kita tahu pelajar tak boleh bercakap. Pelajar tak boleh buat critical thinking. Pelajar tak boleh itu dan ini. It's already already too late. Eh? So, these are the OBE requisite. Again, ah uh, this is just a snapshot. Mungkin saya dah overshoot sedikit dengan masa yang yang ada untuk set set ah uh, pertama ni, fasa pertama. Eh? Principle of OBE, I will be uh, going through fairly quickly sikit. Eh? Uh, OBE ni, uh, it has to have a clarity of focus, right? Apa itu clarity of focus? You have to define the skill sets, what the student need to have, what the student need to be able to do, eh, at the end of the uh, session or at the end of the topic, right? And the outcome should be clearly defined and communicated to both the educators and the, the student. So it has OBE design down, deliver up. Apa benda ni? Apa bin, Apa benda design down, deliver up? Basically, it's about talking about the curriculum and syllabus, right? So educational program should be designed by first identifying the desired outcome you kena set apa yang you nak lahirkan daripada program and then daripada PEO you go for the PLOs and then CLOs and then ke bawah tapi deliver daripada bawah ke ke atas eh so teaching and learning activity should be structured to support the Uh, this end end goals eh? sebab kita dah set lah apa apa pelajar kita nak jadi right high expectation for all student the assessment and the performance criteria right OBE eh, emphasize high expectation kita bukan nak just fulfill minimum saja eh uh, nanti kita relatekan apa VC UPM apa matlamat pendidikan UPM right uh, so we should set high expectation eh? we believe that every student is able capable to achieving success. Dengan syarat, kita support mereka. Kita bagi kaedah pembelajaran yang bersesuaian dengan pelajar kita. Okay? And then expanded opportunities for outcome achievement, lesson content and creative innovative delivery. Eh? Saya, saya yakin pihak KIT ada pelbagai kaedah pembelajaran eh, yang, yang telah disusun untuk diguna pakai. Eh? Saya rasa dah, dah ramai dah expert-expert uh, yang dilahirkan oleh oleh pihak KIT eh, dan kita ada pelbagai kaedah pembelajaran. Eh. So, that is principle of OBE. Right? Nak, nak baca banyak, bolehlah refer kepada SPEDI ni, 1994. Eh. Okay, in a nutshell, outcome-based education, eh, it is a, uh, what do you want the student be able to do? Eh, uh, basically, kita set sets of our our skill set sama ada daripada uh, MQ, MQA, eh, MQF, Malaysian Qualification Framework, Daripada uh, National Education Philosophy, yeah, uh, kita punya 21st Century of Future Skill Sets dan lain-lain uh, matlamat. Eh, apa skill set yang kita nak kita nak pelajar kita ada? How will the student demonstrate the learning? Yeah, measurement, kita kena buat innovative assessment tools. How will I know the student will has done well? Okay, kita lihat kepada standard criteria performance. Kita ada rubric. Yeah, what does a student need to know in order to do well? So it's about our syllabus. It has to be updated. Tak bolehlah ketinggalan zaman. Eh? Eh? Content as well as instructional design. And finally, what activity will facilitate learning, right? Okay, pedagogy, collaborative, and peer on online learning and so on. Eh? So uh, just to share the overall OBE process. Yani uh, assist uh, kita pattern, eh? pattern, patented by. Uh, Muhammad Salih Jaafar, eh, Datuk Salih Jaafar, uh, Prof Megat Johari, saya sendiri Encik Rahman Wagiran, Engineer Azlan, Prof Nur Kamaria, Prof Fazli, Fadli Abdul Rashid and also Prof Iqbal Saripan eh. So this is our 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 effort lah eh. basically to to put everything in a nutshell where we have the design process Eh, where we have all the program development and review kita buat market survey, benchmarking, tengok regulatory body, tengok uh, establish the program outcome and objective. We engage with the stakeholders. Eh, we then do design review courses. This is at the design process. Design process. And then there is an um, apa nama dia ni? Uh, implementation process. Eh, Cost implementation. Uh, teaching plan delivery and monitoring. Assessment process. All the courses right uh, kita ada course assessment learning teaching summary ada chas cham eh uh, uh, and then uh, finally the program assessment summative and program assessment ah uh, summative external external party eh, external stakeholders and then everything being feedback again for CQI goes back to the design so actually this flow chart already being patented eh uh, i said uh, uh, in australian pattern japan pattern and Malaysian pattern lah eh Okay. Now, kita pergi kepada fasa seterusnya. Program Educational Objective. Saya ambil masa lama sangat kot eh. Uh, 30, 30, 30 minutes tadi. Eh. Right? Okay. About definition of PEO. What is PEO? Eh, dalam KOPA, eh, Code of Practice for Program Accreditation, it has a glossary. Eh, glossary ni saya ambil daripada Code of Practice for Program Accreditation. Second edition ni. Ah, ha, saya tak create, create, create sendiri lah. Eh, it is it highlighted that PEO is a broad statement that describe the career and professional accomplishments that the program is preparing graduates to achieve after they graduate. Bukan semasa dia graduate. Okay. Selepas. Bila? Eh, selepas. Tiga tahun, lima tahun. Selepas pelajar bergraduan. Ini kita punya ultimate aim. Maknanya, uh, statement yang secara umum eh, Secara umum berkaitan dengan pencapaian Yang perlu dicapai oleh graduan untuk di, uh, bersedia untuk bekerja. Okay? As key aspect of PEO, right? normally PEO ni ada empat elemen ni. Right? The first one is having career and professional accomplishments. PEO specifies expected career achievement. Kalau program tu program uh, Aero Angkasa, Bachelor of Aerospace Engineering. So, kenalah specify pelajar akan uh, bekerja di dalam kita menyediakan uh, pelajar untuk bekerja dalam industri aeronautical kita tak, tak adalah secara umum eh dia kena very specific eh, to the uh, pekerjaan yang yang pelajar akan ceburi eh dan uh, what are the expected career achievement like leadership uh, leadership roles eh a contribution to the field and professional growth and then the second aspect is the skill and knowledge application we should emphasize applying acquired knowledge To solve real world issue because we are preparing them to solve future problem. ni yani untuk bukannya untuk sekarang. Eh? Kita nak prepare pelajar keluar aja mereka uh, dah boleh adapt uh, ada uh, ada skill sets and knowledge to be in the in the industry. They also need to be ethical and having social responsibilities. Eh? Focus on ethical practice and considering societal impacts in professional work at the same time lifelong learning right it has an element of encourages continuous self improvement eh, adapt to evolving technologies and industry demand nanti saya sharekan uh, contoh uh, PEO untuk program uh, program yang saya mengajar sendirilah eh okey di dalam dokumen GGP eh guideline to good practices by MQA So semua kutu-kutu jabatan, teman-teman dekan, dekan-dekan even penyelaras program downloadlah download lah ni. Okay, bila download, you have to baca, and you have to read, right? Baca dan faham, baru amalkan. Eh? dalam ni ada program development development delivery. It stated, it clearly stated about the program must be consistent. Program education objective must be consistent and supportive of the vision, mission and goals of the HGP, right? Ini kalau kita pakai COPA lah. Eh, kalau kita open distance learning, ha, uh, dia sama je. Eh, uh, COPA ODL. Kalau COPA untuk TVET, ada COP, COPTA. Eh. Alright. So, uh, context of PEO formulation di dalam GGP program development and delivery ni pun dinyatakan. Eh. PEO statements and curriculum content must have, must consider external context. Tadi saya sebut national education philosophy right so kita kena tengok balik apa dah apakah falsafah pendidikan kebangsaan apa yang dia nak right kena ada refer kepada Malaysian qualification framework yang terkini higher education policy kementerian pendidikan tinggi pengajian tinggi pun meletakkan strategi polisi-polisi berkaitan dengan pendidikan tinggi and then uh, mqa also high, uh, produces code of practices and standards eh hey, program standard okay ah uh, dan kita pun ada jika program profesional, ada professional body standards eh lembaga jurutera lembaga kaunseling segala-galanya lembaga lah yang menghasilkan uh, standards kita kena follow eh kita kena tengok sesuai ke PEO statement kita industries eh uh, pihak industri apa pelajar kita nak jadi right ha uh, memenuhi tak hasrat pihak industri global international context uh, united nation uh, UNESCO punya Uh, sorry, United Nations Sustainable Development Goals, eh, and other stakeholders, right? At the same time kita ada internal context ni di within UPM, within the faculty, eh, kita ada misi VC UPM, kita ada institutional goals, kita ada, ah, uh, faculty punya educational goals, kita ada strategic plans, eh. semua fakulti dah ada strategic plan masing-masing, eh, tiga tahun akan datang, nak hasilkan apa, so PEO kena kena be kena kena revisit we have to do that eh sebab semua dekan-dekan dah ada strategic plan untuk 3 tahun akan datang PEO kita masih di PEO lama right tak align pula dengan dengan strategic plan fakulti masing-masing right internal academic policy procedures dengan dan juga jika program aim or educational philosophy so ada kedua-dua external dan juga internal content eh so kena ada PEO tu kena ada konteks uh, kedua-dua aspek ini. Right. Karakteristik of PO statement, Ah uh, kita nak pergi kepada karakteristik pula. Eh. The PO statement, penyataan PO, eh, uh, kenalah link. It has to be linked to the higher education uh, provider mission vision. Eh, yang ni datang, gambar ni bukan saya lukis. Dia datang daripada buku ni. Okay. Uh, saya tak ada tak sempat lah nak melukis segala-galanya. Eh. So, semua ni ada dalam buku ni. So, you can read the explanation in in uh, Uh, dia punya teks ada kat situ lah. Eh. So it has to link to educational goal, it, ha it has to link to the program learning outcome, curriculum structure, graduate attributes. Dia tak boleh stand alone. Eh. So pun kena check PEO tu uh, sama ada dia smart, eh. ada ciri-ciri smart. Dia ada specific, dia kena measurable, attainable, realistic and and time. Eh. Boleh capai tak? Dalam masa tiga, dalam masa 4 tahun program ni, right? Pelajar tu kita nak hasilkan. So, kita letak something yang tak boleh dicapai within the program duration. So, maka kita akan jadi masalah eh. Cover specific niches. Dia tak boleh bersifat umum. Okay. Satu-satu program outcome, program educational objective, tak boleh sama dengan program educational objective yang lain. PEO statement untuk program Bachelor of Aerospace Engineering, tak boleh sama dengan PEO program Bachelor Counseling. Ha? walaupun misi visi semua sama tapi dia berbeza kan right? dia kena beri kena cover specific niches okey achievement higher than the PLO eh right? kena kena tengok dia punya dia punya achievement of PEO tu kenalah lebih tinggi daripada apa yang pelajar lalui program learning outcome right uh, kita ada 11, ada 13 program perubatan, ada 18 PLO, 19 PLO. So, kena achieve more than that. Eh? PEO ni kena achieve more than that. It has to be reviewed, updated, published, and publicized. Okay? So, bukan sahaja letak, buat dalam buku kurikulum, lulus JKKU, lulus JKPSU, lulus Senat, dia tinggal dalam buku. Eh? Dia tinggal dalam PDF. Tak ada siapa tengok dah. Sehinggalah pemeriksa luar ataupun jawatankuasa panel suara akreditasi datang ataupun panel akreditasi daripada daripada Uh, badan profesional datang. Baru nak review, baru nak buka. Nak tengok, eh, iyalah kita ada PEO statement sebegini, sebegini. Apa kita buat dengan statement statement tersebut. Eh? Dan kita kena dapat feedback. Feedback daripada external examiner. Feedback daripada industry advisory panel. Feedback daripada pihak industri dan sebagainya. Okay? Right. The flow of OBE, right? Okay, ni dalam kata lain, apa link dia lah eh. Daripada uh, UPM vision and mission. Kadang-kadang eh, fakulti pun ada visi dan misi juga. Okay. Program educational objective being supported by the program learning outcome as well as the course learning outcome. Right. Let That, us visit. Kita tengok balik. Ha, mungkin ada yang dah, dah terlupa. Apa visi, misi dan juga hasil pembelajaran ataupun matlamat pendidikan UPM. Right. Okay. UPM nak jadi universiti bereputasi antarabangsa. Okay? It is a high order, tall order. Masih kekal lagi. Kita nak jadi universiti of international repute. Right? So, kena put that in mind. Apa-apa program kita nak hasilkan, VC dia ke arah situ. International repute. Apa maksudnya? Eh? Misinya apa? To make meaningful contributions towards wealth creation. Right? Nampak impact. Eh? Wealth creation. Nation building also an impact eh? and universal human advancement through the exploration and dissemination of knowledge itu misi kita eh? mungkin uh, ada orang faham lain dan, dan dan dia ingat benda lain but these are the vision and mission of UPM let us try to go deep in term of the educational goal eh? educational goal ni baru kita hasilkan eh? Uh, pada tahun 2022 eh 2021 2022 eh dan kita semasa SWA internal audit SWA yang kita laksanakan pada tahun 2022 baru kita perasan UPM tak ada eh uh, educational goal and then uh, before we go for our uh, SWA akreditasi eh, yeah? SWA akreditasi punya audit pada tahun 2022 Kita telah hasilkan educational goal eh. So so uh, kita baca dalam bahasa Melayunya melahirkan graduan bitara yang holistik, ihsan, patriotisme dan berdaya tahan. Graduan bitara ni ialah maksudnya tiada tolok bandingnya. Exceptional graduates. Kita graduan kita lebih hebat daripada graduan graduan daripada institusi lain, sama ada di dalam dan juga di luar negara. Besar maksudnya tu. Eh, graduan bitara. Okey, tiada tolok bandingnya. So nanti saya nak semua yang hadir pada hari ini dilihat balik. PEO tu sesuai tak dengan visi, misi dan educational goal kita? Nak hasilkan graduan bitara ni. Right? Yang holistik. Macam mana nak capai holistik tu? Adakah program kita boleh menghasilkan pelajar-pelajar yang ada ihsan? Ada patriotisma dan juga berdaya tahan. Eh? Let us Try to have a look, right? Before we go into the the hands on, eh, dia punya, uh, macam mana nak buat PEO? Let us look into the five goals to achieve vision and mission of UPM. Eh, so dalam uh, plan strategik UPM kita dah telah uh, letakkan, eh, uh, lima lima goals kita punya aims eh, to achieve vision and mission of UPM. The first one is to enhance the quality and competitiveness of our graduates we want to enhancing the quality and competitiveness of our graduates. We want to create value through a strong and sustainable RDCE, research, development, commercialization, entrepreneurship. Right? Ah, ha, itu janji kita. Eh? Untuk macam mana matlamat kita nak capai VC misi UPM. And the third one, boosting industry and community networking services, strengthening UPM as a center of excellence in agriculture. Eh, kita ada pertanian untuk rakyat kita. Ya, nombor empat. Dan akhir sekali, enhancing the quality of governance. Right? So, kelima-lima ni adalah enablers dia. Eh. Macam mana kita nak capai VC dan misi UPM. Right? So, kesemua fakta ini, VC, misi, educational goal dengan kaedah ni perlu kita lihat rujuk semasa kita olah kita punya PEO. Okay, how to construct PEO, right? So now kita uh, baru 50 minit eh. Kita ada masa lagi untuk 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 soal jawab later on. Di program education, educational educational objective atau program education objective eh, must have tiga benda penting ni. Okay. Penyataan PEO mesti ada verb. Kena ada kata kerja. Right? Kena ada skill sets. Kena ada konteks. Okay. Mungkin PO yang ada dekat program kita, dekat UPM, dia tidak ikut peraturan ataupun uh, dia ikut yang ni dulu. PEO kali pertama, kali, kali, kali terakhir di di diubah sebenarnya kadang-kadang tu tidak pernah berubah pun sejak sejak di di diletakkan penyataan PEO eh so mungkin dia dia PEO lama tahun 2008 ataupun 2006 dekat engineering kita start uh, outcome based education ni Secara rasminya, pada tahun 2006. 2004, program Bachelor Civil Engineering dah mula outcome-based education. And then, after the pilot study, pilot implementation, then the rest of the program uh, implement outcome-based education. So, most likely, the PEO statements are actually obsolete. Dah lama dah. Mungkin tak ikut ni. Tak ada ketiga-tiga elemen ini. Right? Okay, in order for us to do this, I have to show example. I think that's the best way to uh to show uh how we construct PEO. Okay? This uh PEO was taken from the current curriculum. Eh, kita ada curriculum uh, 2021-2025 Bachelor of Aerospace Engineering with Honours. Ya, eh, dia punya nama panjang sikit eh dengan kepujian. Kita ikut uh, penamaan yang ditetapkan oleh pihak pihak Kementerian Pengajian Tinggi eh dan juga badan profesional sebenarnya ada with honors kat sini. So dalam kurikulum 2021 2025 ni there are four PEO statements, right? PEO 1 2 3 4. Okey. Okey, PEO 1 ni let let me just go through the gist lah eh. Basically the program would like to produce engineers with knowledge, competence and professionalism in the field of aerospace engineering. Kena tarik nafas balik. Baru sambung. As well as skill and attitude that meet the needs of industry and the market. Oh, panjang ayat dia kan. Okay, kita nampak. Oh, nombor satu ni ada knowledge. Eh? Ada competence. Ada professionalism. Dalam bidang apa? Bidang aeroangkasa. angkasa. Ada skill, ada attitude yang memenuhi uh, uh, industri dan juga pasaran. Okay, itu uh, uh, nombor satu. Nombor dua. PO nombor dua to produce engineers in the field of aerospace engineering. Ha, nampak kita dah nampak konteks ni dalam field of aerospace engineering. Who are creative and innovative. Ha, ni skill set dia. Yang boleh critical thinking. Eh, dia, dia graduan aero angkasa daripada UPM. Creative. Innovative. Ah ha, ni yang diletakkan lah. Eh. As well as caring and responsible. Oh, caring and responsible. Kalau caring ni mungkin ada kena mengenai dengan ehsan tadi. Eh? Responsible right? Okay, kita relate pada pada visi misi kita tadi kan, uh, matlamat uh, pembelajaran towards a dynamic society, culture and environment. Okay, bukan hanya kepada mesin saja, industri saja, tetapi masyarakat, budaya dan persekitaran. Nampak tak? Dia punya holistic approach tadi, right? PO3, produce engineer capable of adapting to the global work environment, continuing life long learning ada LLL kat situ engaging in research and development in the field of aerospace engineering and finally to produce engineers in the field of aerospace engineering with the knowledge and ability to solve engineering problem ni very technical lah ni eh uh, so yang keempat tu dia nak uh, tekankan lagi aspek teknikal apa yang kena ada uh, daripada graduan aerospace engineering UPM sebab kita nak pelajar-pelajar kita keluar eh dia boleh solve engineering problem, future problem ha, di dalam advanced design. Bukannya design biasa-biasa. Dia dalam aeronautical and astronautical engineering. Yang ini kita buat pada tahun 2020, 2019, 2020. Masa, masa tu saya ketua jabatan Kejuruteraan aero angkasa. So, kita buat. Eh? Okey ke eh, penulisan ni? Ada ke verbnya? Ada ke skill setnya? Ada ke konteksnya? Let us analyze. Right. Okay. Sebelum kita analyze, saya tunjukkan mapping ni. Mapping ni saya ambil daripada kurikulum Bachelor Kejuruteraan Ruang Angkasa. Okay. Uh, 2021-2025. So, ke setiap setiap satu PEO tadi, right, kita dah mapkan dengan UPM Vision and Mission. Tapi kat sini kita tak map pula dengan hasil pembelajaran uh, ataupun educational goals. Eh? Educational goals UPM. Yang nak jadi bitara tadi. Uh, tak tulis kat sini. Sepatutnya kena tulis. Right? So, kat sini kita nampak eh PEO 1 map dengan vision uh, mission UPM dekat sini, right? Uh, PEO 1 juga dia map dengan fakulti mission number 1 and number 2, right? Saya tak nak terangkan lah eh. Nanti kan kita semua jadi graduan aerospace pula. Okay So PEO 2, okey, dia map kat sini. Uh, fakulti mission pun ada map, nampak kena. Uh, PEO3 ada dekat misi uh, UPM okey uh, uh, apa tu fakulti mission ketiga-tiganya uh, appear dan PEO4 pun ada mapping right so walaupun dia tak map kepada VC ya eh, tetapi misi kita dia map kepada VC so kita go one step ah uh, cukup lah eh tapi kalau alangkah uh, baiknya kalau ada okey uh, dia kita punya Educational goals sekali. Macam mana kita nak pastikan PEO kita tu menghasilkan graduan bitara yang holistik, yang ihsan, yang patriotik eh? dan juga berdaya saing. Ha? Kat mana ada kat sini? Eh, so, kita kita kena boleh review lah. Alright? Okay. Let us look into one by one. This is the current PEO. Okay. Penyataan yang saya baca kat pada tuan-tuan tadi. Tuan-tuan eh? dan perempuan. Current dia yang ini. So, kalau kita nak apply prinsip tiga tadi, kena ada verb, kena ada skill set, kena ada kontak. So, saya restructure balik. Ha, yang ini mungkin boleh diguna pakai oleh pihak Jabatan Kejuruteraan Ruang Kasa untuk curriculum review akan datang. Eh, saya yakin tahun depan nak kena review dah. Okay? So, mungkin dah boleh guna pakai yang ini. Yang ini mungkin kalau nak pakai lah. Kalau tak nak pakai, kita ada cerdik pandai di jabatan. Eh, yang boleh lihat. Eh. Kat sini kita tengok. Eh. Kat sini clearly verbnya develop and apply. Kalau kat atas tadi, produce saja, Right? So, tak clear. Apa verb je? Eh? To develop engineers who are effectively apply. So, engineer yang boleh, boleh apply. So, verbnya develop and apply. Yang merah ni eh. And then, dia punya skill set. Knowledge. Technical competence. Professional ethics. Industry relevant skills, attitudes, ada semua skill set dia. Ada banyak skill set tu. Kemudian konteks dia kena ada konteks dia tak boleh umum. Dia kena konteks di dalam aerospace engineering dan juga aerospace sector and market, right? So itu itulah uh, kalau ini yang yang asal 20 syllabus sekarang ini untuk syllabus akan datang eh? curriculum review uh, kena tengok dah kena ada ketiga-tiga ni Okay. so sa saya juga mapkan eh walaupun PEO di jabatan kita mapkan dengan uh, badan profesional, EAC tetapi saya nak tengok juga sama ada dia map tak kepada semua learning outcome yang ada di dalam MQF eh MQF so ada knowledge ada yang ni saya tunjuklah kan eh work, work skill kita ada digital numeracy kita ada personal dan juga entrepreneurship skill ada market kat situ right eh market ada kat sini and then ethics and professionalism professionalism ada professional ethics kat situ right so nampak memang okey eh pernyataan yang baru ni map bukan bermaksud kena ada semua so kita agihkan kepada PEO yang seterusnya right okey sama juga teknik dia the current one and then the corrected right dalam dalam penyataan PEO yang kedua ni sepatutnya ada verb ada verb apa cultivate uh, cultivate aerospace engineer dan verb apply apply apa apply creativity and innovation so yang tu ialah skill set dia creativity innovation care responsibility those are the skill sets stated dalam PEO 2 Konteks dia aerospace engineering, society, culture, environment. So, what you can do nanti bila balik ke fakulti masing-masing ke jabatan masing-masing program masing-masing cuba buat ni eh saya galakkanlah eh so so dia nanti panel uh, akreditasi datang uh, buat semakan kurikulum dekat JKKU JKPSU uh, insyaallah saya akan ada saya akan tanya uh, dah buat ke belum eh dalam senat pun kita boleh tanya kenapa tak ubah kenapa tak ada verb kenapa tak ada skill set kenapa tak ada konteks so yang mapping ni adalah the skill set dekat mana creativity? Creativity dekat cognitive skill, problem solving, innovation, care, responsibility. Right? So, responsibility dekat leadership, responsibility and autonomy. So, kita mapkan skill set tu dengan MQA punya MQF learning domains eh. PO3, oh, kita ada verb prepare, kita ada skill set adapt, lifelong learning, apa? lifelong learning ada contribute to research and development ah semua duduk kat cognitive skill work skill ah nak kemudian ada communication skill dan juga ah, team skill right kenapa team skill sebab global work environment alright dan yang terakhir PE4 verbnya equip right skill set the knowledge ah the map dengan knowledge problem solving abilities ada kat situ design and development ada kat sini digital skill dan numeracy skill, skill untuk pelajar kita berupaya buat reka bentuk dan pembangunan. Eh? Right? So, basically, the four PEOs tadi dah betul dah. Okay? Tapi boleh ditambah, ditambah baik. Eh? Dengan, kita, dengan, dengan apa? Dengan kita kenal pasti apakah kata kerjanya, verbnya, skill setnya dan konteks. Boleh ke ni? Right? So, and then kita tengoklah dia map kat mana. Eh, uh, sama ada keempat-empat PEO ni dah map kepada kesemua MQF learning outcomes. Alright. ah uh, okay. So, yang ni hanya mapping. Eh, mapping program yang sedia ada. Bachelor Kejuruteraan Aero Angkasa. The PEO are being mapped to the uh, learning outcomes. Ah, uh, yang ini bukan bukan penyataan learning outcome yang yang penuh. Eh. Yang ni saya ambil konteks dia saja. Eh, engineering knowledge, problem analysis, design development of solution, investigation, Kemudian kita ada Modern tools and use, usage of modern tools Engineer and society Environment and sustainability Ethics Individual and teamwork Communication Project management and finance Life learning yang terakhir Entrepreneurship Basically Kesemua PL, uh, PEO yang ada dekat dalam uh, Program Kejutan dan Ruangkasa ni Dia memenuhi ke, Kesemua PLO Yang ditetapkan oleh badan profesional eh, EAC dan juga uh, PLO UPM kita ada 10 dan pada masa yang sama learning outcome daripada MQF eh, 11 so yang tu memang cantik dah tu mapping tu tak payah pening-pening eh Okay, we move into the next uh, subsection on PEO iaitu measurement of PEO attainment. Eh? So, uh, how do we measure? What to measure? Eh? We can measure through alumni survey. Eh? We can measure through employer survey. We can conduct focus group. We can track our graduate outcome and we can do continuous improvement process. So, But because you have to remember, PO attainment ni adalah 3 hingga 5 tahun apabila pelajar kita dah bergraduat. Bukan pada akhir pengajian. Eh, yang akhir pengajian, pengajian tu ialah PO Attainment. Program Learning Outcome Attainment. Okay? Yang ini adalah yang selepas mereka keluar daripada UPM. Ha, dah jadi graduan Bitara tadi. ya. Eh? Okey. Ha, contoh, ha, apakah performance indicators and targets yang kita nak letak? Right? PEO performance and indicators. Untuk program Bachelor Aerospace Engineering, tadi kita dah ada 4 PEO. Setiap satu PEO tu dia ada set of indicators. Right? Which will be measured 3 to 5 years after graduation. Okay, Untuk PEO1, eh pihak jabatan ah uh, uh, put a a, a a a performance indicator. Apa performance indicator dia? <coughs> Graduates working in relevant fields. Itu performance indicator dia. Targetnya 70%. Okay, sekejap eh. Okay, So kena ada performance indicator kena ada target. Mana datang target ni? Mana datang performance indicator ni? You have to check lah balik. Eh? PEO ni nak apa? Okay. So akhirnya macam mana kita nak tahu PEO ni tercapai? Oh nak nak kerja dalam aerospace engineering, ada competent, ada knowledgeable, knowledge, appropriate skill. Maka sepatutnya mereka bekerja dalam industri. Kat mana nak dapat data ni? Kita punya CHEM eh, kita punya center of apa ni, uh, pihak CHEM uh, um, tiap-tiap uh, tahun menghasilkan laporan eh. so laporan laporan daripada uh, SKPG eh, yang survey yang dibuat oleh pihak Kementerian Pengajian Tinggi pelajar-pelajar eh, kita lepas 3 bulan, lepas 6 bulan bergraduat dia orang kena isi borang tu dia. Eh. so kita tahu berapa peratus pelajar kita yang bekerja dalam industri dalam kes ni industri Eru angkasa. Eh? So. So dalam. Ah, yang ni. Kita letak target 70%. Tak boleh main letak je. 100% ke 10% ke berapa peratus. Kena ada. Kena ada dasar ni. Okay. Kemudian yang kedua. Right. PEO yang kedua. Right? To produce engineer who are creative and innovative. And also sensitive and responsible to society, culture, environment. Dekat sini. Pihak jabatan meletakkan dua. Performance indicator. Satu graduates involved in professional bodies eh at, uh, at the same time graduates holding position as manager employer ataupun jadi senior engineer 3 tahun 5 tahun kerja dah jadi management punya level right kami letak target 20% saja eh targetnya 20% sama ada tercapai tak tercapai kejap lagi kita let kita tengok eh dan yang ketiga eh, to produce engineers who are capable of self adaptation in global working environment and are conducting lifelong research learning aerospace engineering field But banyak sangat eh dia punya dia punya skill set tu banyak maka banyaklah dia punya performance target eh kita letakkan uh, graduates working in multinational large companies or global companies sebab nak cakap dia orang boleh kerja global working environment kan eh so that's why kita kita letakkan tu sebagai Performance indikator. indicator. Berapa ramai yang kerja dekat company multinational? Kerja dengan Airbus, kerja dengan Rolls-Royce, eh, kerja dengan NASA contohnya untuk graduan Aero angkasa. So, kita letak 20% saja targetnya. Berapa ramai yang and then graduates working in R&D sebab ada research ni, eh. so kita letak 5% saja. And then graduates obtain a higher degree in engineering or related areas. So, dia ada lifelong learning. So, dia sambung master dia dapat professional certificate. Okay. Uh, so, yang ni uh, 10% saja. Dan akhirnya, yang keempat, kita ukur dengan uh, graduates working in product or system design and system. Sebab ni ni advance eh. Advanced system in aeronautical and aer astronautical. Kita target 20% dia. Sebab dalam industri aeroangkasa ni, okay, 40% of the job job kita job market lah kita panggil eh job market are in the aircraft maintenance and then another for another 30 to 40% in aerospace manufacturing and about for, 10 to 20% buat design eh ini yang design ni 20% je so sebab industri tu sendiri ada 10 hingga 20% saja 20% saja dia punya dia punya syarikat yang terlibat eh dan lain-lain Sistem integration apa semua So that's why kita letak nombor ni Bukan kami suka-suka letak Okay Result dia Hasil daripada alumni survey eh, Tahun 2023 Yang ni pihak jabatan Telah mendapatkan data Right Which is uh, sufficient enough In term of numbers of respondent Okay uh, Bergantung kepada Sebab kami keluarkan graduan antara 35 hingga 40 graduan So 3 tahun So dalam 100 hingga 120 Responden eh? So Daripada semua responden tersebut right? Uh, 70% Graduate working in relevant field That is the performance criteria Okay ah Graduan 2018 hingga 2020 Kita dapat capai 83% Maknanya Hanya 17% saja yang tidak Berkerja dalam Industri aeroangkasa. Mungkin jadi cikgu eh? Walaupun dia ajar subjek fizik ada kena mengena aerospace tapi dia bukan industri aero angkasa yang kita maksudkan. Eh, boleh boleh faham eh? Maknanya kita nak relevant field tu relevant program aero angkasa lah. Kalau dia kerja agi engineering, dia kerja jadi pegawai takbir dekat Universiti Putra Malaysia, dia dia kerja itu yang ini, maka tak termasuk di dalam target ni. Kita punya performance criteria relevant field. Kita kami dapat 83% untuk tahun 2023 punya survey. Right? Dan seterusnya, involved in professional body, it is more than enough. Eh? 45% of our graduates dari yang daripada tahun ni, dia orang mendaftar sekurang-kurangnya sebagai uh, member. Member MySet lah, member Eros, member persatuan-persatuan uh, yang berkaitan dengan dengan uh, kejuruteraan secara umum. Eh? tetapi pendaftaran sebagai graduate engineer kami tidak letakkan sebagai target sebab dia wajib. wajib berdaftar. Bah mana graduan tu wajib wajib berdaftar eh. Okay. So and then uh, seterusnya eh, graduates holding position as a level of man managers. Ah huh? 28% of our graduates already after 3 to 5 years dia dah jadi senior position alright sama ada jadi supervisor ke jadi managerial level eh so daripada seterusnya PEO 3 eh bekerja dalam multinational large company global companies kenapa 55% tingginya jawapannya industri aero angkasa memang kebanyakannya eh, adalah company multinational large companies and global companies right because aerospace is a global industry dia bukan local industry so ramailah yang bekerja dengan syarikat-syarikat yang uh, multinational dan ni 55% tapi kami masih kekalkan 20% saja right and then uh, work in R&D so alhamdulillah graduan kita ramai yang bekerja dalam uh, industri sebagai jurutera eh? bukan sebagai juruteknik. <laughs> so mereka bekerja sebagai jurutera terlibat dalam R&D dan uh, 10% obtain higher degree uh, 17% uh, dah buat master 17 eh sorry uh, 3 hingga 5 tahun tu uh, uh, 17% daripada grad uh, respondent uh, sambung belajar eh dan akhir sekali eh, graduate work in a product system design 30%. Ni pun besar ni. Kami pun terkejut eh. Ingatkan 2022 tapi ini is a, quite healthy lah sebabnya uh, sistem design activity ni mereka bekerja dalam company yang ni. Eh, company yang besar dan ni. So, dia involved dengan Turkish Aerospace for example. Eh. So, dia involved de dengan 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 syarikat Boeing, Airbus dan sebagainya. Okay. So, that's the results. Okay. Apa nak buat dengan result ni bila dah dapat? Okay. So, kita kena do CQI. Continuous Quality Improvement untuk PEO. Dalam GGP, ah. uh, untuk program development delivery, MQA, bukan saya buat, saya tak lukis gambar ni, ada benda ni. Eh. Dah jelas dia nyatakan, ada aspect plan, implement, monitor and review, and improve. Eh. Dia panggil ni lah. Ataupun plan, do, check dengan act. Eh? Okay, so, so, the process continuous for CQI. Alright overall CQI at university level ya gambar rajah ni saya ambil daripada uh, curriculum uh, sorry sar report eh self assessment report daripada fakulti kejuruteraan uh, untuk jabatan kejuruteraan ruang angkasa so you can see that there are CQI at the course level there are CQI at the program level and at the uh, university level Yang besar ni eh so kita nampak all the PEO yang kita nak kita tengok hari ni kita tengok PEO eh. PEO ni kita dia punya feedbacknya daripada alumni eh. kita tengok uh, program outcome summative evaluation POSE Okay. POSE ni apa harapnya semua dah faham apa dia semua program outcome yang kita kompol ni daripada semua kursus daripada tahun 1 sampai tahun akhir kita analyse pencapaian dia dan kita kan map P, P, PO kita dengan P, P, PEO. So kita buat analisa. Apa perbandingan internal stakeholders. Yang ni pesyarah buat ni. Posi ni pesyarah yang buat. Berbandingkan dengan pencapaian uh, alumni survey kita tadi. Match ke tidak. Kita jangan kita shock sendiri. Eh? Kita rasa pelajar kita telah mencapai P, semua PEO. Tapi tengok-tengok result alumni berbeza. Eh? So yang ni kita bentang kepada program komiti, ada input, ada department meeting, fakulti meeting, bawa ke senat, bawa ke board director dan kita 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 tambah baik program objektif seterusnya. Okay? So untuk program Bachelor Aerospace, Aero, Aero Aerospace Engineering, CQI untuk setiap PEO, eh. So walaupun telah capai tadi, buat apa nak buat apa nak buat apa nak tambah baik lagi? Okay tidak sebab prinsip Falsafah Di sebaliknya adalah Kita Kita kena Tambah baik lagi Dulu dapat 70% Sekarang dah 83% Kita target 70% kita, kita dah dapat 83% Kita nak target 85% contohnya So Kita buat aktiviti Propose aktiviti To improve the attainment Yang dah Yang dah bagus ni Yang dah achieve ni Kita tambah baik lagi kita want, we want to do exposure to aerospace industry kita nak lagi ramai lagi pelajar-pelajar kita kita tarik pihak industri datang ke ke dalam kelas okey kita involve the society yang yang berkaitan aerospace society Malaysia kita ada mindset eh kita ada career talk right career talk by whom eh by aerospace Malaysia research center kita AMRC eh kita talk by multidisciplinary academics okay community and alumni in our seminar course dekat dekat fakulti ada satu subjek yang dipanggil engineering seminar eh engineering seminar ni semua pelajar engineering tak kira bidang apa akan ambil so kita berkongsi eh maknanya kita panggil pakar-pakar uh, uh, captains of the industry eh untuk memberi menyampaikan uh, seminar eh dan juga profesor-profesor daripada fakulti untuk menyampaikan seminar ini eh supaya pelajar kita dapat pendedahan awal. Tahun satu dah tahu aerospace industri tu nak kerja mana. Syarikat apa. Apa skill set yang dia orang perlukan. Okay. Dengar daripada pihak industri sendiri. Alright. Selection of companies industrial training. Kita improve lagi. Dan juga kita bawa lah pelajar-pelajar kita tu ke industri. Buat technical visit. Eh. Buat technical visit tu bukan ambil gambar, uh, upload dalam uh, Instagram dan sebagainya saja. Tapi setiap aktiviti yang pergi tu kita ada apa attainment yang nak capai. So pensyarah kena plan. Okay. So so kita kita akan tambah baik lagi yeah? in term of propose activity to improve the attainment. Right. Kita tak puas hati lagi ni. Kita nak tambah baik lagi. Right. Dan seterusnya PEO2. Okay. We want to uh, encourage current student to became become student members uh, of um, ah uh, Board of Engineers Malaysia eh, as well as uh, societies okay kita ada seminar laksanakankan seminar untuk macam mana nak jadi chartered engineer professional engineer okay promotion of of student member active involvement PH eh, AEROS sendiri eh, aerospace society Malaysia very active in UPM now we have a network of uh, I think more than 8 uh, universities eh, all over all over uh, Southeast Asia eh So yang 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 saya sendiri sebagai uh, president ya eh, president uh, network of aerospace industry. So kita get them involved So student kita boleh berinteraksi dengan pelajar-pelajar daripada negara-negara ASEAN yang lain di dalam bidang yang sama. Okay. And then we also uh, when we want to improve PEO 3 okay, kita ada career talk, kita ada lecturers actively encouraging student in postgraduate research eh. Ah yang ni sebab tak tinggi kan 17% kan. So we we want to boost to maybe 20% of the graduates eh sebab ah uh, kita nak lah pelajar kita tu dia, dia dah bekerja dekat industri, they come back to uh, enhance dia dia knowledge eh. And finally PE4 uh, walaupun dah capai we still emphasize on design and design oriented problem. Dalam teaching and learning kita kita banyak perbanyakkan lagi aktiviti-aktiviti ataupun <coughs> kaedah untuk uh, kita enhance the design and design oriented problems in engineering eh so uh, pada masa yang sama eh uh, at the faculty of engineering eh they, they, we we conducted annual final year project open day eh. yang ni berlaku untuk semua program bukan aero Angkasa saja yang mana kita invite industry players uh, come to the faculty uh, provide their inputs on hasil projek final year pelajar so para pelajar dapat berinteraksi dengan dengan orang, orang industri eh? live live feedback kepada mereka eh? so those are the CQI that we at the department of aerospace engineering eh, yang dilaksanakan dekat jabatan uh, walaupun dah capai kita masih lagi Uh, tambah baik. Eh? That's the spirit of CQI. Okay. Uh, inilah uh, kulit yang ah uh, self assessment report yang di disediakan oleh pihak jabatan untuk dihantarkan ke dihantar kepada pihak lembaga jurutera. Eh. InsyaAllah kami akan ah uh, uh, melalui proses akreditasi uh, badan uh, EAC eh, pada Oktober inilah. So basically those uh, data tadi CQI apa semua are actually taken from this particular uh, document. Eh? So just to recap, right? So we have three CQI loops eh, at the PEO, right? PEO level, okay? Uh, kita ada the kita panggil the bigger loop lah, eh? the PEO level, the program educational objective then we get the input from mission vision stakeholders alumni and advisory committee and then we have the inner loop the program outcome loop program outcome bagi semua program outcome yang di kita tetapkan dalam program right so and also at the cost cost level eh cost outcome level so all of these are contributing at the cost outcome kita contribute kepada program outcome kita tambah baik lagi untuk program educational objective okay summary of CQI on PEO, right? The stakeholders involved, it can be directly from your alumni, eh? from survey results, you boleh buat kaedah-kaedah uh, lain. Eh. Uh, yang ini komen daripada pihak apa nama dia ni? Uh, alumni, eh, all PEOs achieve. Kita dah capai melalui survey tadi. Eh, kita ada CQI. So, kita basically, kita ongoing lah, monitoring. Eh. Proactive adjustment. Tak tunggu. Tak tunggu uh, apabila gagal, baru kita lah kita kita buat CQI ya eh. CQI ni berterusan eh. external assessor from our external assessor uh, so we just recently had our external assessor visit and report ya eh, daripada situ ah uh, professor Philoponi daripada Manchester Okay, dia comment PEO establish are relevant to the aim of the program Okay, dia pun kata uh, propose CQI eh. walaupun dia kata relevant kita masih lagi Uh, try to further improve lah samalah macam tadi eh alumni kata okey ah uh, industry advisory panel yang ni setiap tahun kita buat Dan pada masa sama kita juga ada uh, industry panel untuk uh, program uh, project tahun akhir eh project tahun akhir pun kita panggil industri so kita take note on the comment of the of the industry players eh dia kata PEO SLAB are still relevant for the curriculum eh so kita the achievement of the end result and statement will be revisited. Eh, walaupun dah still relevant, tapi kami rasakan perlu lagi ditambah baik. Eh. So, uh, those are the summary of CQI on the program educational objective. Baik, saya dah sampai ke penghujung rancangan. Uh, nak, kita nak allow for question and answer. Kita uh, uh, In summary lah. Eh. So, uh, 30 minit yang pertama, uh, we have gone through the overview of OBE. Okay. We have already also looked into the philosophy, the definition, the mandates, the requisite, the principle and processes, application of OBE in designing, implementing, evaluating educational program, alignment of educational program with target, targeted learning outcome. Itu yang kita dah, dah tengok sebaik sedikit. And then, more importantly, I've, sent, I've spent nearly 45 minutes for formulation and alignment of PEO. Eh, looking into the definition, construction of PEO. Kita pun dah tengok linking of PEO with VC dan misi UPM. Termasuklah educational goals. Development of skill to measure, attain and continuously improve PEO. Then finally, CQI for PEO. So with that, uh, kalau ada apa-apa persoalan, saya buka lah. Eh. So saya serah balik kepada Tuan Moderator kita, uh, Dr. Yazdi, Engineer Dr. Yazdi. Silakan. Ya. Yeah. Terima kasih Prof Rahim di atas sesi pengkongsian bagi bengkel ini. kita ada sudah ada few ada satu soalan ya. Yang pertama tapi sebelum kita pergi bersoalan tu macam biasalah saya akan kacau dulu lah, Prof Rahim dengan beberapa soalan daripada saya dahulu. Sebagai pencerahan kepada semua lah. Eh. ya, ya, kita selalu mendapat ya lah, daripada MQA kalau kita selalu assess pada MQA itu kita selalu lihat dia adalah perkara pertama dan kalau kalau I mean PPT ya atau pada itu dia tersesat pada awal biasanya kita akan melihat dia akan sesatlah kepada CQI CQI yang lain. Okey soalan pertama saya berapakah in terms of the samples sample yang diperlukan bagi pengukuran PEO in terms of the numbers of the cohort yang bergraduat lah selepas 3 ke 5 tahun so kita selalu mendapat soalan yang begitu ya eh. berapa how many sample is a good sample i mean to measure the pao i mean i mean having having 100% is impossible but from your from your I mean, experience lah what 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 would be the nice percentage untuk kita measure the pao for each of the grad, uh, graduate cohort after the 3 to 5 years Okey, uh, terima kasih uh, Yazdi. Dia boleh jawab sebenarnya tu. <laughs> saya, saya, saya jawab lah. Eh. Okey, uh, uh, rule of thumb lah. Eh. Basically, uh, kalau kalau statist statistically, maknanya satu-satu uh, program, kalau kita ada uh, 3 tahun hingga 5 tahun, probably you are, you are producing maybe 100 or to 150. I'm talking about about aerospace engineering lah. Eh. So, 150 graduan. Right? Kalau ikut uh, statistik ya yeah, uh, kalau ikut crazy morgan ke apa-apa statistik you need at least uh, kalau 150 tu you need at least maybe 120 responden daripada 150 okey uh, to fulfill the statistic statistical punya data lah. Eh. tetapi uh, but again we we may not get those that kind of number 78 70% 80% so by having 50% janganlah less than 50% lah eh so of your graduate tadi kalau tiap-tiap tahun hasilkan 50 5 tahun ada 250 ataupun 200 graduan maka dapat dalam lingkungan 100 graduan pun dah alhamdulillah eh sebab kita bukan hanya guna alumni survey saja you can also conduct focus group eh maknanya uh, jemput a few wakil batch yang dah bergraduat 3 tahun 4 tahun 5 tahun ni panggil mereka dapat focus group yang tu lebih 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 kita panggil lebih bermanfaat lah, eh? lebih direct. Eh? So uh, so you can you, macam saya tunjuk tadi lah pelbagai kaedah bukan hanya uh, alumni sebe saja. Alumni sebe tadi uh, saya saya sarankan more than 50%. Eh? If you have less than 50% tu agak macam uh, panel akan uh, kata mengecewakan lah. Eh? <laughs> buat dia buat tetapi Uh, tidak cukup. Dia dia tidak akan jadi tak jadi berdosa lah. Dia jadi dia jadi CQI. Dia akan jadi OFI kat situ. Eh? Uh, itu itu jawapan pendek saya. Jadi. Yes, ya, okay, yes, terima kasih masih. So kita ada soalan eh, daripada daripada di chat groups eh. So Prof Rahim bagi program yang mempunyai standard program eh, standard program di di, di di MQA lah, eh, yang mana PO dinyatakan dalam standard program tersebut adakah kami perlu guna PO standard dan tambah baik dengan mapping kepada UP uh, terbaik uh, memperbandukan kepada uh, mission and vision UPM dan mission and vision fakulti Okey, uh, bagi menjawab program-program uh, yang memang dah ada standard lah macam lembaga jurutera, lembaga jururawat, segala lembaga-lembaga yang kita sebut eh. Ada banyak lembaga. Pada masa sama ada program standards. Eh. Dekat MQA ada program standard. So di dalam di dalam program standards ataupun di dalam uh, badan profesional punya standard manual eh, uh, they have already stated generic uh, program outcome. Eh, macam EAC ada 11 eh, uh, standard 2024 ada 11 uh, uh, program outcome yang perlu ada. Okay. Uh, walaupun diletak secara generic untuk semua program engineering maka uh, apa nama dia ni uh, setiap program yang menawarkan program kejuruteraan perlulah merujuk kat situ kena fulfill those uh, elements Kalaulah program standard uh, MQA pun kita kena rujuk program standard dulu eh at the same time we can also we are talking about PEO eh bukan PLO tau ha? P PEO yang kita nak tulis tu kenalah ada element-element element uh, dari yang diambil daripada the program standards professional body daripada MQA eh? of course kita ada learning outcome daripada UPM misi VC UPM soalan dalam kopa tu tanya how do the PO align with the VC misi UPM universiti masing-masing so kalau lah ketua program ketua jabatan tak boleh jawab maka nak jawab macam mana so you have to make sure whatever statement PO statement tu must align externally and internally eh kalau ada badan profesional rujuk badan profesional dulu pada masa yang sama, tambah lagi. Ya, macam dalam uh, Engineering Accreditation Council, entrepreneurship tak ada dalam dalam 11 learning outcome uh, engineering program. Tapi di UPM ada. UPM ada. Kenapa UPM ada? Sebab MQF ada. Eh? Ya, so, maka maka kita kena masukkan. Program engineering pun ada entrepreneurship. Eh? Ya, so, so, those kind of adaptability. Eh? Ya, kita kena adapt lah. Kita kena pastikan fulfill the requirements of external parties and internal parties. okay, Prof. Hen. Agaknya uh, menjawab eh, soalan uh, tersebut ya. So kita biasa tengok juga eh, yang, mana, yang, mana kalau kita nampak program standard tu uh, kebanyakan kesalahan daripada pihak HCP dan PPT tu mereka menganggap menganggapan ya, PO attainment tu adalah pencapaian, pencapaian juga kepada PO dan sebenarnya tidak sebab ia hanyalah untuk menyediakan graduan kepada PO sebut dan PIO perlu diukur selepas 3 ke 5 tahun. Okey, a uh, ada satu soalan a uh, untuk pengukuran a uh, mereka menggunakan uh, pencapaian selepas 3 hingga 6 bulan selepas bergraduat. Okey pengukuran PO perlu after 3 ke 5 tahun ya. Pengukuran PO perlu after 3 ke 5 tahun. Kita tak, tidak boleh menggunakannya selepas dia bergaduat. And then soalannya adalah boleh dikongsikan tak cara-cara untuk inisiatif yang dijalankan oleh fakulti kejuruteraan untuk uh, meningkatkan keterlibatan alumni dalam memberi feedback. So saya rasa itu itu adalah challenge lah, untuk kita mendapatkan feedback. Uh, boleh Prof Okey, saya bagi tips je lah. Eh, uh, tips, lah. pihak jabatan ruang kastil pun susah juga nak dapat nak dapatkan alumni ni kan untuk bagi feedback. So what we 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 did lah, uh, at the department, maybe ada jawapan lagi daripada Dr Yazdi sendiri dan dan yang lain-lain. Uh, di mana kita pegang kepala, eh, the head, the head, uh, kita panggil apa? Badge tu, mesti ada ada pelajar-pelajar yang dia punya ketua dia, eh, so and we we have to track them. We have to track them. Tiga tahun lepas bekerja, ada setengah-setengah graduan tu, dia tak nak associate, associate themselves with UPM. Contohlah, dia ada pengalaman yang tak berapa mengenakkan. Eh. Tapi, actually, uh, it, has to start to start bukan selepas mereka bergraduan. It has to start early. Eh, maknanya, masa mereka di dalam pe pembelajaran, sesi pembelajaran, daripada tahun 1, 2, 3, 4 tu, right? kita bukan menganggap mereka hanya sebagai pelajar saja. Right? The moment we we just uh, anggap mereka sebagai hanya sebagai pelajar saja, lepas tu mereka dah bergraduat, mereka tak akan tak akan datang balik ke UPM untuk menyumbang ke, untuk isi borang survey ke, dapat WhatsApp daripada untuk Yasdi tak, tak nak tak nak reply dah ke kan? Jadi mas, ada blog ke dan sebagainya. So because of our attitude to our students semasa mereka belajar. Right? So Even though they are, they are students are, uh, we can say that they, they are, they are not our client. Eh? Uh, client sebenar adalah the stakeholders. Stakeholders adalah parents, uh, penaja, pelajar adalah uh, our raw material. Kan? Kita we we are preparing them to become something, right? So we have to have a good kita panggil apa uh, repo with our student, a good uh, relationship with our student. Eh, uh, pelajar dengan pesyarah Daripada awal lagi Kalau kita baru nak start uh, Alumni Koordinator Baru nak start Baru nak kenal pelajar Bila dah bergraduat Nak cari mereka Definitely We will get Poor respondent eh, So Yang itu memang Kena Kena Berterusan eh. Kita kena kenal Kita kena get them together Not just uh, uh, Aktiviti dalam kelas saja Tapi aktiviti Aktiviti Maybe aktiviti club Aktiviti club uh, Dalam kami ada Club Eros Setiap eh. tahun ada Aktiviti bersama pelajar Dan pesyarah aktiviti sukan, makan, kebanyakannya makan lah. Eh. So, pelajar akan datang. So, kita akan get them attached with us. Ha, so, dengan cara tu, bila dia orang dah bergraduat, dia masih seronok lagi nak attach dengan kita sebab dia nak dia orang nak makan. Okay? Kita kita jamulah mereka. Eh. So, that's that's how we we get a, a very high respondent. Mungkin yeah, ya, dari ya, ada jawapan. Yes, ya, yes, ya. yes, it is a very good lah. Very good punya ni Ya, kita have to make sure that kita punya student, graduate kita have have self of belongings lah kepada kepada jabatan tersebut lah. Dan uh, lagi satu adalah kita, kita Semasa kita menghantar pelajar pergi ke latihan industri, kita juga boleh boleh menggunakan uh, apa ni connections uh, daripada daripada alumni-alumni dan dari situ kita keep in touch lah dengan alumni kita. Right, ada ada lagi soalan, tiga soalan lagi ya. Okay, jika kaedah focus group digunakan, okay, berapakah jumlah ahli yang terbaik dalam focus group tersebut untuk mengukur PO? Ah, okay, dia pasal jumlah lah sekarang ni. <laughs> right, adakah sesuai untuk mengukur semua PO? Atau pengukuran setiap PO perlu menggunakan kaedah tertentu. Yeah, yeah. Right. Okay. Boleh berfikir dulu satu minit. <laughs> kita jawab je lah eh. Okay. Dari segi numbers tu there's no there's no right or wrong lah. Maknanya if you if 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 the if the alumni tu okay, dia someone eh walaupun katakanlah dia depa 3 tahun, 5 tahun, dia tu own a company. Dia tak ada masa pun nak jumpa you kat kat UPM kan. Per kita pergi jumpa dia seorang pun dah okay dah. Eh. So kalau dapat kumpul 5 orang lagi baik tapi tapi is is basically it's about it's about uh, conducting a structured focus group lah eh maybe it's not it's not just minum-minum kopi uh, Tarik session dan sebagainya so you you have to have a clear uh, outcome daripada sesi tersebut eh. sama juga macam industry advisory panel punya meeting right industry advisory panel punya meeting kalau kita kalau sepanjang saya pergi buat audit program berbagai jenis program lah eh. so ah uh, kita tanya dah buat uh, IAP punya meeting dah boleh tengok apa tu minute of meeting minute of meeting dia tu tak ada action semua makluman saja eh panel industri bersetuju panel industri ah uh, uh, semua bersetuju je lah. eh dia dia tak ada yang something yang uh, panel industri apa ni ataupun alumni Uh, mencadangkan sebegini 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 uh, tak ada action tak ada action daripada minit-minit tersebut eh that shows the quality of engagement whether it is alumni survey whether it is a uh, focus group ataupun you ada uh, go one to one punya session dengan your stakeholders tadi yang uh, alumni kita tadi ataupun industri it has to be structured kena ada kena kita kena probe them kita kena ah uh, ialah kalau kita nak lantik industri Advisory Panel pun... Janganlah kawan-kawan saja eh. Kita kena orang yang critical. So kita tapislah jawapan-jawapan tu. So that you can use it as the... Uh, uh, CQI untuk program. Tujuannya apa? Bukannya setakat nak memenuhi... kopa. Eh. Setakat nak memenuhi keperluan akreditasi. Tapi sebenarnya kita nak apa? Kita nak tambah baik program. Right. Betul tak? Yang eh, kita nak tambah baik program. So that... Program kita lebih baik. Program kita... Uh, menjadi lebih bermanfaat. Orang tu dah pergi indasi 3 hingga 5 tahun pelajar kita. So, feedback mereka tu sangat bernilai. Eh, untuk kita tambah baik program. Okay. okay. Thank you, Prof. Kita banyak soalan ni. Amui. Okay. <laughs> okay. Okay. Uh, okay. Ni sebab... Ni sebab Prof. Lani dah jaga letak tadi. Takut kena tembak dekat mesyuarat ni. Sebab keluar soalan ni. Jika program PO um, ni satu verb skill set dan konteks yang betul tapi baru saja buat semakan semula ni dia takut prof tembak <laughs> ke depan ni right? adakah perlu buat semakan semula dalam masa terdekat uh, ah, okay. prof macam tu prof ok uh, itu kena spesifik lah eh. spesifik. nanti da boleh datang kat CQA kita boleh bagi jawapan yang lebih tepat tapi secara umum eh secara umum kepada semua penyelaras program, ketua jabatan, dekan, dimana dekan dan sebagainya. Siapa-siapa yang -siapa terlibat lah pasal, pasal saya makan program ni. Eh? Sebab now whatever it is, dah ada MQF yang terbaru. 2024. Eh? So, uh, 1 Ogos 2024 ada MQF yang baru. Dalam dalam MQF yang baru ni dinyatakan beberapa elemen penting yang kita kena comply. Kita kena kena ikut kita diberi masa sehingga 2 tahun. Sampailah 31 Julai tahun 2026. Okey, untuk kita dah comply. Jangan tunggu sampai 2026 nak eh, 2026 nak habis baru kita rasa baru nak semak kurikulum, baru nak walaupun you dah semak hari tu, you have to revisit. You have to ensure sebab yang ini adalah wajib ikut. Jangan jadi macam MQF 2.0 versi 2017 yang dulu. Right? Untuk makluman semua yang ada kat sini, kita dapat teguran daripada MQA. Eh, saya saya mewakili JPM ambil report card. Saya ambil kesempatan kat sini lah. bagi eh, beritahu. Kita ambil report card MQA pada April lagi tu. Okay. Ada lagi program kita yang masih tak mengikut MQF 2.0 tahun 2017. Walhal kita dah tahun 2024. Eh, very sad to say. So, apa kita buat daripada 2017 sampai 2023. 2024 keluar standard baru. 2027 2017 tu baru je comply. Dah keluar, dah keluar standard baru eh. So the moral of the story bila adanya keperluan standard badan profesional yang baru eh EAC dah keluar lembaga uh, apa lagi semua lembaga sekarang ni tengah revise dan dan keluar standard baru MQF dah keluar baru. So, the moment ada standard baru, ada keperluan baru, kita tak boleh tunggu. Oh, ni cycle depan. Kita baru je revise 2021, 2025. Dah siap. Tak payah revise lagi. Kita tunggu 2026, 2030 nanti baru kita nak buat. Tak boleh. Jawapannya tak boleh. Maka, kita kena bertindak segera. Buatlah perubahan tersebut. Jangan tunggu habis term jawatan anda. Eh? Kalau ketua jawatan tu nak tunggu habis term. Ketimbangan dekan nak tunggu habis tu Kita tak boleh Kita kena laksanakan tanggungjawab kita Dengan penuh tanggungjawab Alright So itu nasihat saya lah eh. so, Tapi kalau ada spesifik uh, Persoalan berkaitan dengan Semakan kurikulum, akreditasi Okay uh, CQA, Pusat Jaminan Kualiti punya pintu Sentiasa terbuka Datanglah eh, kepada kami Jangan tunggu kami datang Baru nak buat Boleh Jezih? Okey okey cuma dia concern tadi adakah perlu buat sembangkan semula? Jawapannya Sampai ya. Tingkat. Ya. Jawapannya okay. ya. Eh? Okey alright. Dah pengarah kata menindu saya tak kata apalah. Alright. Okey soalan seterusnya adalah bagaimana untuk membezakan verb untuk PO dan PO. Okey, kita tambah sikitlah uh, rencah kat sini. Uh, sebab contoh sebagai degree ya, dan bagi program uh, bachelor kita ada kita kata average Is C4 the cognitive Efektif A3 dan P3 lah Adakah kita Menggunakannya sebagai Average verbs Adakah kita Menggunakannya sebagai Highest levels of uh, Taxonomy level That been hit Within the uh, Within the, the Program Okay Prof okay. Sila Okay soalan yang Sangat baik Sangat relevant Tapi kalau nak jawab Secara panjang tu Dia memang ambil Masa 2 hari eh? Tapi <laughs> Untuk menjawab Dalam masa 2 minit Uh, basically apa yang terletak dalam MQF eh uh, dan juga dinyatakan uh, dalam uh, Malaysian Qualification Framework is only the minimum. Maksudnya apa? Kalau peringkat uh, MQF level 6, program bachelor, minimumnya C4. Itu minimum eh maknanya kita nak lahirkan pelajar yang boleh buat uh, C4 apa Yazdi? Analisis. Analysis. Boleh menganalisa. Tapi kita kena ingat UPM nak hasilkan UPM nak jadi universiti berdepotasi antarabangsa. UPM ada misi, UPM nak hasilkan graduan bitara yang tak ada tolok bandingnya. Faham eh? Maksudnya apa? Kita takkan nak nak minimum saja, graduan UPM minimum saja. Graduan UTM semua sinam. Graduan UM dah sinam. Graduan tadika pun dah sinam kita masih nak simpat saja. So mak maksudnya apa? Kita, uh, apa yang terletak dalam MQF tu hanya minimum. So we need to go beyond that. Kalau ikut akreditasi, kalau fulfill minimum dah dapat akreditasi. Tak ada masalah. Eh, tapi kita punya hasrat misi VC kita, uh, matlamat uh, pembelajaran kita set a, the, uh, a much more higher uh, skill set, higher cognitive eh so so kita challenge our student to go beyond that eh so itu macam saya katalah kita jawab 2 minit je yang nak jawab 2 hari kita boleh ada bengkel hands on eh so baru kita boleh tengok in detail nak bezakan PO untuk verb untuk PO program menu outcome verb untuk PO ni macam mana nak tulis betul ke tak betul yang itu kena perlu bersemuka Okay minta dekat Kit buat bengkel. fakulti bayar. Jabatan bayar kepada Kit. Ha, Kit ha, cari dia punya pakar. Bukan saya. Ramai lagi ni. Eh, Pakar-pakar yang ada di seluruh UPM kita. InsyaAllah boleh bantu. Okay? Okay, Prof. Okay. Soalan seterusnya adalah... Uh, bagaimana kita menentukan performance indicator uh, bagi setiap uh, bagi bagi setiap PO program okay baik uh, bagaimana nak tahu lah bagaimana nak tahu percentage bagaimana nak tahu nak letak performance indicator what are the performance target yang mana suitable atau tidak of course kalau kali pertama buat buat curriculum buat program baru of course you tak tahu apa-apa kan tapi ba Uh, okay, kita ada, dua andaian. Satu program yang memang totally new. Ha, uh, ni memang tak pernah buat lagi. Eh. Dia dia baru nak lancarkan program, dah dapat kelulusan, nak letak PEO targets and also PEO, sorry, performance, PEO performance indicator dan juga PEO performance target. Right? So, kita kena put, apa tu, kalau tak ada apa-apa, blank, kita kena tengok what are uh the attainment yang kita nak capai daripada penulisan P PEO tu kita dah nampak dah how you can measure this Alright right and uh, kita kena take, uh, kita kena put put some of course after we uh, crafted ataupun come up with the PEO statement kita kena dapatkan feedback daripada kita punya stakeholders eh Maksudnya kita kena buat dulu eh so kita kena uh, put some target a, a realistic target bagi program yang baru nak buat maybe ada ada uh, data keboleh pasaran graduan yang uh, program yang mungkin seumpamanya ataupun uh, market survey daripada program-program lain yang dilaksanakan oleh institusi lain yeah, sama ada di dalam ataupun luar negara right so some of them also have their the performance target and performance indicator yang tu kita boleh jadikan sebagai panduan dia tak ada uh, jawapan cepat untuk kita kata oh kalau soalan yang ni graduan bekerja dalam industri kita nak 50% saja. So yang tu paling mudah sebab kita boleh based on uh, graduate employability punya uh, survey eh by by SKPG by JPT right? Kat situ kita nampak dah setiap program dah tahu dah dia punya dia punya track record eh bachelor Aero Angkasa tahun lepas berapa dia punya graduate employability berapa ramai kerja dalam industri. Berapa berapa gaji dia? And semua ni dah ada dah 2023 2022 2021 dan sebagainya. So daripada situ yang boleh you dah boleh agak dah. Adakah kita nak letak apa tu satu satu data ataupun target yang kita tahu kita boleh capai ataupun kita nak challenge ourselves. Challenge the staff at the department so that we achieve a higher target. Kan kita nak capai universiti berreputasi antarabangsa kan? Bukan university berreputasi serdang saja. Selangor saja no kita nak go beyond eh so you set that one bagi program-program yang sedia ada right yang dah ada PEO sekian lama eh PEO dah berapa cycle dah guna PEO yang sama macam mana nak set the record apa tu target dan juga indicator you have to look at the trend data sedia ada kat mana sama ada dah capai ke tidak kalau dah 3 cycle dah capai 20% graduan Uh, bekerja dalam sambung belajar naikkanlah sikit dia punya indikator tu target tu eh ataupun cuba olah lagi lebih supaya lebih smart eh S M A R T eh? yang tu yang tu perlukan perlukan uh, bengkel lah bukannya kita 2 jam ni had, boleh pandai dah eh tapi at least a revision to all of you there are many ways of setting their performance indicator as well as the performance target Right. Okay, thank you Prof. Okay, sebagai tambahannya kita boleh lihat kepada trend daripada tracer study dan pelajar yang selepas bergraduat dan pelajar yang setelah bergraduat 2 hingga 3 hingga 5 tahun. Ada dia mesti kita boleh tengok trends lah, trends to, to, to set the performance indicator as well. Right, ada lagi soalan. Prof, adakah setiap program mesti ada PO? Ha, okey, ni paling Okey, kenapa so soalan saya? Kenapa nak empat? Kenapa? Kenapa tak boleh satu je? Eh, kenapa kena empat, ada yang buat tiga, ada yang buat lima. Right? Kita balik pada basis kita lah. Apa yang kita nak hasilkan sebenarnya? Eh, program education objective. Ini macam objective thesis lah. You punya, you punya report. You nak hasilkan PhD objektif. Kenapa letak satu saja objektif? Kenapa letak tiga dan sebagainya? Jawapannya terletak kepada apa matlamat yang you nak hasilkan. Right? Apa? Tapi dalam dalam slide tadi-tadi, ada empat ciri-ciri dia kan? eh dan dan setiap empat tu you boleh ada tiga PEO saja you boleh ada empat you boleh ada lima tapi yang paling penting sekali dia memenuhi ciri-ciri PEO statement okay So, saya tak nak ulang balik apa yang saya cakap tadi. You boleh tengok recorded video ataupun you boleh refer kepada slide yang saya bentang tadi. Boleh ke? Kalau tak faham juga, WhatsApp okay. saya, email saya. <laughs> dan juga memenuhi ya eh, uh, attributes of the PLO. Ya. right. So, okay, soalan, Prof, ada standard soalan untuk, I mean, alumni survey dan employee survey yang perlu diikuti di peringkat UPM. Okay, jawab soalan ni kena tanya kit. Eh, uh, jawapannya uh, standard soalan tu ada kan, tapi adalah lebih elok. Eh? Setiap program you ada soalan sendiri. Eh, you craft your own question. So that it will tailor to your outcome. Kalau you mengharapkan kit yang buat ataupun CQA buat ataupun peringkat university NCA sendiri buat, right? Dia berjadi generic. Right? So dia tidak spesifik kepada program anda. So maka saya cadangkan eh banyak apa program-program yang yang kita bagi akreditasi Uh, dia kata oh ni alumni survey ni central buat eh bukan tak berlaku di UPM lah berlaku di universiti lain yang bukan berreputasi antarabangsa kan so sepatut sepatutnya program tu semua sendiri dia own eh? dia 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 own the the question dia own supaya dia boleh map against apa yang dia nak eh kalau kita harapkan wow, pihak central je buat kecillah eh so so that kita tukar paradigm eh kita transformasi minda so untuk kita menjadi, kita own our, our, our survey lah InsyaAllah, semua boleh buat kan Okey Azdi Ya yeah, okay, right So saya rasa itu sahaja soalan di chat box Okay, saya open to the floor Kalau sesiapa nak bertanya secara terus eh, Pada speaker kita Kalau ada sebarang-sebarang soalan Boleh Unmute kan uh, Anda punya audio dalam 30 saat. Semua dah boleh buat Kampaknya ni. Nampaknya macam tu. ah macam nak dah tercapai kot. Sepatutnya <laughs> ada kumpulan ni. Kita kena buat quiz. <laughs> Kita pun kena buat quiz untuk measure apa ni you punya statement tadi. Alright. So saya rasa sekian lah. Sekian sahaja apa ni segi webinar pemegasaan pelaksanaan Hobi UPM di bawah KLH. Okay. Uh, bagi bengkel pengukuran dan persiapan PO dan saya percaya akan ada bengkel-bengkel seterusnya yang akan di, um, dianjurkan oleh pihak KIT Kit, Kit Dan saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Prof. RTS Dr. Amir Rahim bin Abdul Talib. Ada sebarang kata-kata akhir daripada Prof? Okay, uh, just a quick one. Of course, terima kasih kepada pihak Kit lah. I think kena teruskan lagi bengkel-bengkel eh, ni. Jangan serik nak jemput saya ke jemput Yazdi dan lain-lain. Saya rasa ramai lagi Pakar-pakar dalam uh, Dalam UPM ni Yang boleh berkongsi Kita ada 1,700 lebih Pegawai akademik Yang datang hari ni 270 tadi Dan I think It's a good number eh, uh, Percentage wise Dan uh, uh, Saya nasihatkan Kepada semua Kepada diri saya juga eh, The moment kita uh, Dapat pelajari Satu satu ilmu tu Kita amalkan Right The moment kita Kita punya tagline apa Berilmu kita berbakti Right So kita dah dapat ilmu ni, kita sampaikan, kita amalkan, kita buat kita, uh, uh, sehabis baik, seikhlas hati insyaAllah. So, all the best. Baik. Right. Terima kasih, Prof. Okey, saya Yazdi. Saya pas mula kepada pihak Kit. Terima kasih.